வயர்ல மட்டும் கொஞ்சம் பராமரிப்பா, வயர்ல கொஞ்சம் பராமரிப்பேன். வயர் உள்ள தள்ளி விட்டு என்னப்பா? ஆமாம், கொஞ்சம் மேலே தான் கொஞ்சம் மேலே தான் இப்படி தான் முடியும்.
February. No. Wire lah dia, kau wire leh. Aku ni je. Saya tu itu pada diri tu, saya tu itu wire ni. Ia itu. Aku jadi sendiri yang buat kerja tu ni bukan lah. Nampak yang sempat. Tadi cakap apa? Nampak tu, bola tu. Alat itu berapa sahaja nama. Almama, nama ada kat mana? Awalnya berapa butuh punya? Nama lalu wajar tu, yang ni lah, na barter ni kiri. Hah. Jadi na awal tu lah orang mana duit anda. Aku bagi. Dalam kah warna apa? Warna apa? Thank you.